Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Berita Al-Hijrah 25 April Bersama saya Ardi Herman Marzi Dan jurubahasa isyarat pada malam ini Ahmad Hafiz Az Zamuddin Kita ke tajuk utama malam ini Bella and the gang mengaku bersalah Juga bayi lelaki dibuang dalam beg hijau Lapan individu termasuk seorang wanita yang dikenali sebagai Bella mengaku salah di Mahkamah Majistret Johor Bahru pada hari ini ia atas dakwaan melakukan ugutan bunuh, memukul dan mengurung seorang lelaki berusia 22 tahun pada minggu lalu. Tertuduh Muhammad Akmal Hafifi Mustafa Kamal 25 tahun Ahmad Rushdi Jumaidi 23 tahun, Muhammad Nur Syafiq Abdullah 25 tahun, Muhammad Haikal Zulkarnain 19 tahun, Muhammad Amirul Hakim Syamsuri 23 tahun, Muhammad Danish Hakim Kamarudin 20 tahun, Syamsul Hamizi Saiful Razali 19 tahun dan Nur Adriana Balkish Anabella Nur Azman 22 tahun membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Atifah Hazima Wahab. Mengikut pertuduhan, mereka didakwa bersama dua lagi individu yang masih bebas mengurung melakukan ugutan jenayah bunuh dan pemerasan terhadap mangsa Muhammad Faris Syahmi Muhammad Rizwan sehingga mangsa bersetuju membayar wang sebanyak RM650 melalui akaun e-wallet milik salah seorang tertuduh dan menyerahkan kunci motosikal milik mangsa. Perbuatan itu dilakukan di sebuah pangsapuri di Jalan Bunga Daisy, Plentong, Masai, Johor pada 18 April hingga 19 April antara jam 10 malam hingga 4 pagi. Pendawaan dilakukan mengikut Seksyen 342, Seksyen 384 dan Seksyen 506 Kanun Kesiksaan Kurungan Akta 574. Sementara itu, di kamar yang sama, kesemua tertuduh lelaki mengaku bersalah atas satu lagi tuduhan bersama seorang lagi individu masih bebas, iaitu dengan sengaja mendatangkan kecederaan terhadap mangsa di lokasi, tarikh dan masa yang sama mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan. Kes dikedalikan pengarah Pendakwa Raya Negeri Johor Abdul Ghaffar Abdul Latif dan dibantu Timbalan Pendakwa Raya Nik Noratini Ni Azban serta Nur Fatiha Muhammad Nizam. Manakala semua tertuduh diwakili Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan YBGK Nur Farahin Muhammad Yazid dan T. Nadarajan. Majistrit kemudiannya memerintahkan kesemua tujuh tertuduh lelaki diikat jamin sebanyak RM16,000 dengan seorang penjamin, manakala Bella dijamin sebanyak RM14,000 dengan seorang penjamin. Mahkamah menetapkan 3 Jun depan sebagai tarikh bacaan fakta kes dan jatuh hukum. Di Sabah, seorang bayi lelaki ditinggalkan di tangga sebuah rumah di kampung Lok Urai, Pulau Gaya, Kota Kinabalu. Bayi itu ditemui dibalut dengan kain batik dan diletakkan dalam beg berwarna hijau. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Asisten Komisioner Kasim Muda berkata, pihaknya menerima laporan daripada ketua kampung yang memaklumkan menemui bayi diletakkan di dalam beg warna hijau di tangga rumah seorang penduduk. Katanya bertindak atas makluman itu. Sepasukan polis digerakkan ke lokasi kejadian bagi menjalankan siasatan awal. Hasil siasatan kira-kira jam 5.30 pagi, seorang lelaki tempatan menemui sebuah beg warna hijau dan terdapat bayi lelaki dengan dibaluti kain batik. Bayi itu kemudian dibawa ke beranda rumah sebelum dia menghubungi ketua kampung bagi memaklumkan kejadian itu. Beliau berkata hasil pemeriksaan mendapati bayi lelaki cukup sifat dan baru dilahirkan berdasarkan bayi itu masih bertali pusat. Kes disiasat mengikut Seksyen 317 kanun kesiksaan kerana membuang bayi. Polis memohon kerjasama orang awam yang mempunyai maklumat berkaitan untuk tampil membantu siasatan. Seorang lelaki tempatan Maut selepas terlibat dalam kemalangan di persimpangan lampu isyarat Paragon di Bintulu, Sarawak. Mangsa dikatakan melanggar lampu isyarat merah dan motosikalnya kemudian dirempuh motosikal lain. Dalam insiden tersebut mangsa menunggang motosikal jenis Honda manakala sebuah lagi adalah Yamaha RX-Z. Ketua Polis Daerah Bintulu, Superintendent Nixon Joshua Ali berkata, berdasarkan rakaman dashcam pengguna jalan raya lain, mangsa telah melanggar lampu isyarat merah sebelum bertembung dengan penunggang Yamaha RX yang sedang melalui lampu hijau. Kedua-dua penunggang dibawa ke Hospital Bintulu untuk rawatan lanjut. Namun penunggang motosikal Honda disahkan meninggal dunia kira-kira satu pagi tadi ketika dirawat di Zon Merah. Nixon Joshua berkata kes disiasat mengikut Seksyen 41 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987. Orang ramai yang mempunyai maklumat berhubung kejadian diminta menghubungi Balai Trafik Bintulu atau Bilik Gerakan IPD Bintulu. Manakala di Terengganu, seorang remaja lelaki maut selepas motosikal ditungganginya terbabas selepas hilang kawalan. Kejadian berlaku di Lebuh Raya Pantai Timur 2, LPT2, berhampiran Kertih. Dalam kemalangan pada pukul 12.05 tengah malam itu, mangsa Hairul Dariush Amri Hairul Dadamizan, 16 tahun, meninggal dunia akibat kecederaan parah pada beberapa anggota badannya. Ketua Polis Daerah Kemaman Superintendan Muhammad Razi Rosli berkata sebelum kejadian Hairul Darish Amri dilaporkan bersama rakan-rakannya yang turut menunggang motosikal dari Paka Dungun dalam perjalanan pulang ke rumahnya di Kampung Titian Brayul Kijal Namun tiba di lokasi kejadian motosikal jenis Yamaha Y15 yang ditungganginya seorang diri dikatakan tiba-tiba hilang kawalan lalu terbabas dan telah merempuh besi penghadang lebuh raya hingga menyebabkan remaja itu terseret hingga ke tengah jalan. Mayat mangsa dihantar ke Unit Forensik Hospital Kemaman untuk tindakan lanjut. Syarikat pengimport yang membawa masuk produk makanan yang telah disahkan oleh Indonesia mengandungi DNA babi diminta segera tampil mengesahkan produk mereka. Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, Jakim, Datuk Dr. Sirajuddin Suhaimi berkata, ia bagi membantu mengelakkan umat Islam terbeli produk terbabit serta dapat membantu industri berkenaan pada masa hadapan. Kita masih menunggu, belum ada lagi dampak gambarannya. Mungkin mereka berhubung terus dengan pihak KPDN dan uh, di samping itu hari ini pun saya menerima beberapa NGO yang nak support uh, JAKIM dan juga KPDN untuk mereka sendiri buat pemantauan sekiranya ditemui mereka akan maklumkan kepada JAKIM dan juga kepada pihak KPDN untuk meminta agar produk itu ditarik keluar daripada pasaran. Beliau berkata demikian kepada kru berita Al Hijrah selepas majlis sambutan Aidilfitri JAKIM di Kampung Menora Kuala Kangsar petang tadi. Menurut Datuk Dr. Sirajuddin, produk yang ditarik balik dari pasaran oleh Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal BPJPH dan Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM Indonesia itu bukan produk negara terbabit. Sebaliknya adalah dari Filipina. Katanya, pemantauan telah dibuat Rabu lalu selepas BPJPH dan BPOM membuat pengumuman rasmi penarikan balik produk terbabit. Berdasarkan siaran media rasmi BPJPH, Pemantauan bersama dengan BPOM mendapati 11 batch daripada 9 produk makanan dikesan mengandungi DNA babi melalui analisis makmal. Pembangunan semula kawasan perumahan lama di ibu negara adalah bagi menambah baik kehidupan rakyat secara keseluruhan dan bukan untuk kepentingan pihak tertentu. Bagaimanapun, menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Tindakan berkenaan cuba dipolitikkan dan diputar belit bagi mengalih tumpuan sebenar inisiatif berkenaan. Mesti ada tumpuan, mesti bangunkan semula perubahan itu. Itu kan dijadikan bahan politik, caci mencaci, merampas tanah Melayu, agenda China untuk mengusir Melayu dari kota. Saya tidak mengerti politik begini. Kerana yang kita, Status tanah tidak berubah. Apakah itu tanah rizab Melayu? Kekal. Apakah tanah itu rizab emas Malaysia uh, Malay Agriculture Settlement? Kekal. Serata tanah kekal. Tetapi kalau lah flat Sri Perlis yang paling pada pada saya paling uh, melemaskanlah saya tidak bangga sebagai seorang perdana menteri ...kalau tidak dapat melakukan apa-apa untuk bangun semula... ...flat Seri Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan... ...Majlis Peluncuran Warisan Kuala Lumpur... ...di Ibu Negara pagi tadi. Mengulas lanjut, Datuk Seri Anwar berkata... ...sebahagian besar rakyat di Ibu Negara... ...masih hidup di kawasan flat yang sangat daif dan uzur... ...termasuk bangunan yang telah berusia 50 tahun. Ada yang flat, saya tahu kawan-kawan di PDRM... ...punyai masalah kerana kawasan sesak... Tidak keselesa, masalah sosial yang berat, dadah dan disiplin dan pelbagai kerana tekanan begitu rupa. Justeru Datuk Sri Anwar menegaskan ia menjadi tanggungjawab kerajaan untuk memberi tumpuan terhadap permasalahan tersebut dan membangunkan semula perumahan mereka berteraskan keperluan rakyat majoriti dan bukan hanya kepentingan pemaju. Baik, selepas ini 85,000 pendeposit TH Rayu Tunai Haji 2025. Masih bersama berita al Hijrah Malaysia perlu membina keupayaan domestik dan membuktikan negara mampu berdikari. Terutama selepas pengumuman terbaru berkaitan tarif oleh Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Perdana Menteri Dato Sri Anwar Ibrahim berkata, walaupun Malaysia menyaksikan perkembangan positif dalam ekonomi, namun ia tidak boleh dianggap tiada cabaran. Dalam hubungan perbincangan saya dengan pemimpin-pemimpin ASEAN dan baru-baru ini dengan Presiden Jokowi, ya. Esok lusa Presiden Maldives, lalu Presiden Kosovo, kemudian Presiden Pakistan itu akan kunjung ke Malaysia. Dan daripada yang kita, kita bersepakat bahawa yang pertama yang paling penting ialah membina keupayaan dalaman domestik kita, membina keyakinan rakyat bahawa kita mampu berdikari, mampu membangun dengan kekuatan kita dan jaringan yang bertambah di ASEAN, ya, di rantau Asia dengan China, di India, dengan Australia, Jepun, Korea dan membuka pasaran-pasaran baru Eropah dan sekarang kita kian rapat dengan Brazil. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis perasmian penambahbaikan dan penaik tarafan lapangan terbang Sultan Azlan Shah di Ipoh hari ini. Amerika Syarikat baru-baru ini mengenakan tarif 24% ke atas import dari Malaysia sebagai sebahagian daripada gelombang langkah perdagangan. Negara anggota Indochina ASEAN adalah yang paling teruk terjejas oleh tarif tersebut dengan Kemboja berjumlah 49% diikuti oleh Laos 48%, Vietnam 46% dan Myanmar 44%. Seramai 85,000 permohonan rayuan diterima Lembaga Tabung Haji TH untuk menunaikan haji pada tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Muhtar berkata, permohonan tersebut akan dipertimbangkan bagi mengisi kekosongan jemaah yang tidak dapat mengerjakan ibadah itu disebabkan beberapa faktor antaranya masalah kesihatan. Kalau ada yang menolak, ada yang mungkin atas sebab-sebab tertentu sakit tak dapat pergi, yang rayuan 85,000 ni lah yang nak isi jumlah yang yang sikit tadi tu. Jadi sebab itulah kita rasakan Mandangkan ya, rakyat kita memang Memang bersungguh-sungguh dan sangat ya, berdoa dan mengharapkan untuk menunaikan haji bukan saja pada tahun ini. Pada tahun-tahun akan datang saja masalah perkara yang sama juga akan, akan itu. Jadi di pihak saya dan kerajaan ya, kita akan sentiasa follow up dengan apa ni Syajad Rosaji dan semuden kita dayuan kita nyatakan dapat dipertimbangkan. Beliau berkata demikian kepada media selepas hadir pada program Santuni Asnaf sempena sambutan Aidilfitri Majlis Belia Negeri Kedah dengan kerjasama Yayasan Takwa di Pusat Kegiatan Masyarakat Kemas, Parlimen Kuala Kedah hari ini. Mengulas lanjut, Datuk Dr. Muhammad Naim berkata, kerajaan juga masih menunggu keputusan rayuan daripada kerajaan Arab Saudi untuk menambah kuota jemaah haji Malaysia sebanyak 10,000 lagi pada tahun ini. Dan jangan lupa saksikan perjalanan Duyuf Rahman menuju Baitullah diiringi kisah suka duka proses dan cabaran sepanjang musim haji menerusi program Mujahadah Arafah setiap Jumaat dan Sabtu jam 10 malam. Sebuah kota barakah yang menemukan setiap jiwa erti kedamaian dan ketenangan yang dirindui. Dalam hadisnya, antara rumahku dengan mimbarku adalah satu taman daripada taman syurga. Ikuti kisah kejayaan dan inspirasi pengurusan jemaah haji dalam Mujahadah Arafah di TV Al Hijrah. Ya Sebentar lagi penduduk cari mayat guna tangan. Leburan luar negara di Jabalia Gaza, penduduk setempat terpaksa menggunakan tangan mereka saja tanpa sebarang peralatan untuk menggali dan mencari mayat yang tertimbus di bawah runtuhan akibat bedilan rejim Zionis dan hampir dua jam diperlukan bagi tujuan itu dengan kerjasama pasukan penyelamat. Menurut anggota Pertahanan Awam, Sami Al-Hajj, Israel menyasarkan kawasan Halawa Jabalia sehingga menyebabkan hampir 60 orang terkorban dan ada yang masih belum dijumpai. مجزرة وقعت في جبل البلد أرض حلاوة وإحنا في الدفاع المدني واجهنا صعوبة في انتشال جكامين يعني قعدنا ما يقارب بساعتين وإحنا قاعدين نفحر بأيدينا لرفع الجثمين الشهداء تحت الأنقاض Katanya lagi mereka akan berusaha sehabis baik untuk mencari mangsa-mangsa di bawah runtuhan tersebut. Terdahulu penduduk sekitar bertempiaran lari menyelamatkan diri ketika tentera Israel menyasarkan perumahan di kawasan itu. Kesan daripada serangan itu, beberapa buah bangunan kediaman turut musnah. Selain kediaman, sebuah tapak asal balai polis turut musnah selepas menjadi sasaran rejim itu. Tentera Israel menuduh kononnya balai polis itu adalah pusat arahan dan kawalan Hamas Sementara itu, pertubuhan bangsa-bangsa bersatu PBB memberi amaran bahawa arahan pemindahan oleh Israel di seluruh Gaza boleh mengakibatkan pemindahan secara paksa ke kawasan yang semakin sempit. Perang Israel-Palestin sejak 18 bulan lalu telah menyebabkan seramai 2.4 juta penduduk Gaza kehilangan tempat tinggal. Seorang kanak-kanak rentung dalam serangan udara Israel di Khan Yunis. Anak kecil yang berumur tiga tahun itu sebelum itu disangkakan berada di rumah saudaranya. Namun rupa-rupanya sedang tidur di dalam kemah yang turut dihuni keluarganya. Bapa kanak-kanak itu, Rami Abu Taima berkata, sebelum kejadian, anaknya dikatakan tidak berada di kemah bersama keluarganya نايم انا بفكر علي بحلم يعني في نار وما قمت بتطلع جنبي بدل النار بقول له الخيمه مولعه نار بقول للمراه من الخيمه مولعه قامت وطلعت البنات طلعت انا أقول لهم على الولد الصغير هذا سامي وين سامي؟ سته بتقول له هيو عند عمته بعد شوي الام بتقول لا مش جوا رحت على الخيمه لقيته مولع في واحد بيقول هي في طفل جوا قاعد انحرق Rami dilihat menggendong mayat anaknya ketika berjalan sambil menangis dan berkata dia sedang tidur seolah-olah tidak dapat menerima hakikat anaknya tidak lagi bernyawa. Dia juga terkejut dengan serangan udara tersebut. Rami turut menerima berita kematian saudaranya bersama tiga anak dan isteri yang sedang sarat hamil. Serangan udara di penempatan Han Yunis itu juga menyebabkan puluhan lagi maut. بعد اكثر من 51 الف شهيد بكفي الى متى يتم استهداف المدنيين العزه في منازلهم في خيامهم في تجمعات المواطنين بكفي منصه yang cedera dibawa ke hospital nasir untuk rawatan manakala mangsa yang Sehari selepas insiden tembakan rambang oleh penyerang tidak dikenali di Kashmir baru-baru ini, India semalam menggantung perjanjian air yang telah disepakati selama beberapa dekad dengan negara jirannya Pakistan. New Delhi turut mengistiharkan penasihat pertahanan tentera laut dan udara Pakistan di Suruhanjaya Tinggi Pakistan di New Delhi sebagai persona non grata serta memberi tempoh seminggu untuk meninggalkan negara itu. Kerajaan India juga menutup lintasan sempadan di Wagah dan akan menghadkan pemberian visa kepada warga negara Pakistan di bawah rangka kerja serantau. Dalam insiden selasa lepas, sekurang-kurangnya 26 orang terbunuh dalam serangan bersenjata terhadap pelancong di Kashmir. Tragedi itu menyebabkan Perdana Menteri India Narendra Modi memendekkan lawatannya ke Arab Saudi. India juga akan menarik balik penasihat pertahanan tentera laut dan udara yang bertugas di Suruhanjaya Tinggi India di Islamabad. Sementara itu, Pakistan mengadakan mesyuarat jawatan kuasa keselamatan negara pada hari ini untuk menentukan langkah tindak balas terhadap keputusan unilateral India. Mesyuarat itu dipengerusikan oleh Perdana Menteri Shehbaz Sharif dan dihadiri oleh Ketua-Ketua Perkhidmatan Angkatan Bersenjata serta pegawai tinggi yang lain. India turut mengumumkan penggantungan perjanjian Air Indus atau IWT, perjanjian perkongsian air berusia 64 tahun yang dimeterai dengan Pakistan. Di bawah perjanjian yang dimeterai pada 1960 itu, kedua-dua negara sepakat berkongsi air dari enam sungai Bagaimanapun pakar menyifatkan penggantungan perjanjian itu dijangka memburukkan lagi ketegangan sedia ada dan memberi kelebihan kepada India dalam pengurusan sumber air. Organisasi kemanusiaan antarabangsa Global Ehsan Relief meletak sasaran tinggi iaitu sejuta penerima manfaat daripada pengagihan daging kurban untuk tahun ini bagi memastikan sasaran itu tercapai dan lebih ramai dapat dibantu. Global Aidsan Relief melancarkan program kurban relief paling berbaloi bermula RM195 saja untuk satu bahagian lembu. Secara tidak langsung membuka peluang lebih ramai untuk melaksanakan ibadah kurban. Menurut Duta Global Aid and Relief, Jafri Abu Bakar Mahmudi, Memasuki tahun ke-10 melaksanakan korban di seluruh dunia, Global Ihsan Relief menjadi organisasi yang dipercayai ramai untuk melaksanakan ibadah itu dengan harga yang kompetitif dan berbaloi. Yang saya tengok sendiri ialah uh, penerimaan masyarakat. Sangat menyentuh hati tau. Kalau kita buat korban biasa, kita tengok ada orang ramai beratur-beratur ambil daging sebagainya kan. Tetapi di sana bukan setakat beratur, menangis pun ada yang mai dekat kita ni dalam keadaan macam allah takut terlepas walaupun sedikit daging dan sehingga sehingga ke tahap kita tak bagi, tak boleh nak bagi tak bagi daging dalam jumlah yang dan besar dan kita terpaksa agihkan dalam jumlah-jumlah yang kecil-kecil sebab terlalu ramai orang-orang yang memerlukan katanya tahun lalu lebih 300,000 penerima manfaat daging segar ibadah korban merupakan orang Islam di India ketua pemasaran dan penjanaan dana Global Ehsan Relief Haris Sharim berkata Pemilihan India sebagai antara negara untuk menjalankan ibadah korban sangat signifikan kerana populasi umat Islam yang cukup besar. Kita menawarkan uh, pakej bahagian korban lembu di India antara NGO yang paling murah di Malaysia iaitu sebanyak RM195 uh, yang mana ini cukup lengkap dengan uh, semua proses agihan daripada penilaian, yang mana kita akan pastikan binatang yang kita akan sembelih itu cukup syarat uh, Yang telah digariskan oleh syariat Dan juga kita akan pilih peneri yang paling layak Terutama yang termiskin, antara yang termiskin Dan juga di kawasan yang paling memerlukan iaitu di Bihar Bagaimanapun jelasnya, ibadah korban bersama Global Ihsan Relief tidak terhad kepada India semata-mata tetapi turut terbuka di 34 negara termasuk di Afrika dan Timur Tengah antaranya tebing barat dan Gaza di Palestin dengan harga yang berbeza-beza mengikut lokasi. Bagi tahun lalu, setengah juta orang menerima manfaat dari daging korban Global Ehsan Relief. Sekembali nanti ekspor guna sumber kilang tempatan sahaja. Semua syarikat pengeksport sarung tangan getah berlesen dengan Lembaga Getah Malaysia LGM hanya dibenarkan mengeksport produk berkenaan yang diperoleh daripada sumber kilang pembuatan tempatan sahaja berkuat kuasa serta-merta. Kementerian Perladangan dan Komoditi memaklumkan langkah itu diambil bagi menjamin kualiti produk dan kemampanan industri sarung tangan getah negara. Kementerian dalam kenyataan berkata, langkah tersebut juga antara inisiatif memperketatkan syarat perlesenan bagi aktiviti ekspor sarung tangan getah melalui Peraturan-Peraturan Lembaga Getah Malaysia Perlesenan dan Permit 2014. Ia sebagai langkah pencegahan terhadap risiko Malaysia menjadi destinasi pengalihan perdagangan, trade diversion dari negara lain. Kementerian Peladangan dan Komoditi berkata, LGM juga giat menjalankan operasi bersepadu bersama agensi penguatkuasaan lain bagi memperkukuh pemantauan dan penguatkuasaan dalam sektor sarung tangan getah demi menjaga imej dan daya saing industri getah negara. Dalam jangka masa terdekat, Kementerian akan meneliti pendekatan jangka panjang yang bersesuaian dengan perubahan landscape geopolitik dan ekonomi global demi memastikan daya tahan dan keboleh pasaran industri getah Malaysia terus dipertahankan. Malaysia antara pengeluar dan pengeksport utama getah dan produk berasaskan getah dengan nilai eksport mencecah 33.7 bilion ringgit pada tahun 2024. Daripada jumlah itu, sebanyak 15.41 bilion ringgit atau 45.8% disumbangkan oleh sektor sarung tangan getah sahaja. Sekian berita Al-Nijrah untuk malam ini. Saya Ardi Herman dan Juru Bahasa Isyarat Ahmad Hafiz Azamuddin. Az Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.